Salam sejahtera anda bersama saya Salvinus Saribun untuk berita Borneo Today TV malam ini. Yang di Pertuan Agong bertitah Tiada keperluan untuk mengisytiharkan darurat di negara ini. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdul Hariayatuddin Al-Mustafa Bilasha hari ini bertitah tiada keperluan untuk mengisytiharkan darurat di negara ini buat masa ini. Dalam satu kenyataan, Datuk Pengelola Bijaya di Raja Istana Negara, Datuk Ahmad Fadil Syamsuddin, memaklumkan keputusan itu dibuat hasil perbincangan dalam mesyuarat khas Raja-Raja Melayu di Istana Negara hari ini. Al-Sultan Abdullah bertitah perkara itu diputuskan setelah memperhalusi permohonan yang dipersembahkan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dan berbincang dengan Raja-Raja Melayu selain melihat situasi sedang dihadapi negara ketika ini. Seri Paduka Baginda Ahmad mempercayai keupayaan anak kerajaan di bawah pimpinan Perdana Menteri untuk terus melaksanakan dasar dan tindakan penguatkuasaan bagi membendung gejala wabak COVID-19 ini daripada merebak, katanya dalam kenyataan tersebut. Ahmad Fadil berkata sebelum ini Al-Sultan Abdullah berkenan memperhalusi permohonan yang telah dipersembahkan oleh Muhyiddin pada majlis menghadap di Istana Abdul Aziz, Kuantan, Pahang, Jumaat lalu. 8 kes kematian dan 533 kes positif baharu COVID-19 dilaporkan di Sabah hari ini. 8 kes kematian, 533 kes positif baru dan 4 kluster baru COVID-19 dilaporkan di Sabah hari ini. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nor Hisham Abdullah berkata, Tiga kematian dilaporkan di Hospital Duchess of Kent, Sandakan. Masing-masing dua -masing kematian di Hospital Tawau dan Hospital Queen Elizabeth, serta satu kes kematian di Hospital Lahadatu. Lapan kes terbaru itu menjadikan kes kematian akibat COVID-19 yang dilaporkan di Sabah menghampiri 100 kes. Empat kluster baru dikenal pasti di Sabah iaitu kluster Titir Keningau, kluster Omadal Sempurna, kluster Bandaran dan kluster Jambul Sandakan. Sementara itu, Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri Panglima masih dimanjun memaklumkan dua daerah merekodkan kes harian tertinggi iaitu Sandakan dengan 167 kes dan Kota Kinabalu dengan 162 kes. 17 daerah mencatatkan kes positif baru hari ini manakala 9 daerah tidak melaporkan sebarang kes baru. Daripada 162 kes yang dilaporkan di Kota Kinabalu, 65 kes adalah daripada kluster penjara Kepayan. Sehingga kini, sejumlah 1223 kes positif dilaporkan bagi kluster ini. Hari ini, 4 lagi pelajar disahkan positif COVID-19, menjadikan bilangan pelajar yang dijangkiti setakat ini seramai 246 orang. Sehingga kini sebanyak 11818 kes COVID-19 dilaporkan di Sabah dengan 6525 kes aktif yang sedang menerima rawatan. Manakala bilangan keseluruhan kes yang telah pulih adalah sebanyak 5195 kes. Sehingga kini sebanyak 87299 bakul makanan diagihkan di seluruh kawasan yang dikenakan perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD dan mereka yang diperintahkan menjalani kuarantin. Kesemua institusi pendidikan di Sabah akan terus ditutup sehingga 9 November ini. Kesemua institusi pendidikan di Sabah yang berdaftar dengan Kementerian Pendidikan akan terus ditutup sehingga 9 November ini. Penutupan itu meliputi tadika, sekolah harian, sekolah berasrama penuh, sekolah swasta, college vocational dan institut pendidikan guru di negeri ini. Kementerian Pendidikan menerusi satu kenyataan hari ini memaklumkan penutupan itu susulan pengumuman menteri kanan kluster keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob semalam. Ia berhubung pelanjutan tempoh perintah kawalan pergerakan bersyarat PKPB di seluruh Sabah dari 27 Oktober hingga 9 November. Menurut kenyataan itu, pentadbir sekolah serta institusi pendidikan diarah untuk memastikan guru-guru, tenaga pengajar serta murid dan pelajar terus melaksanakan pengajaran dan pembelajaran di rumah. Manakala manual pengajaran dan pembelajaran boleh dimuat turun di portal rasmi KPM www.moe.gov.my. PKPB di Sabah yang bermula 13 Oktober sepatutnya tamat esok. Berhenti bermain politik dan tumpukan perhatian terhadap nasib rakyat dan masa depan negara. Spekulasi membabitkan peristiharan darurat sehingga menimbulkan keresahan dan pertikaian antara pemimpin politik tidak menggambarkan Malaysia sebagai sebuah negara yang ingin bersatu hati dalam memerangi ancaman COVID-19. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Usukan, Datuk Sri Saleh Said Kurak bertanya apakah pemimpin politik ketika ini melupakan rakyat dan tidak mendengar keluhan mereka. Beliau berkata, hanya ada satu jalan bagi mengakhiri kemelut yang dihadapi, iaitu jalan kerjasama dan kesatuan sebagai sebuah negara tanpa mengira ia gencatan politik atau moratorium politik atau apa sekalipun. Tegasnya, yang paling penting sekali, semua ahli politik berhenti bermain politik dan tumpukan perhatian kepada nasib rakyat dan masa depan negara. Ahli Parlimen Sempurna, Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafi'i bin Haji Abdal menegaskan darurat bukanlah pilihan untuk dilaksanakan di Malaysia. Katanya, perpaduan antara semua pihak adalah perkara yang amat diperlukan pada saat-saat sukar ketika ini. Tegasnya, keruntuhan ekonomi domestik dan global yang sangat teruk dan memberi kesan kepada kehidupan setiap rakyat adalah musuh sebenar. Justru, beliau merayu kepada semua pemimpin di negara tercinta ini untuk mengabaikan perbezaan dan bekerja sebagai satu pasukan untuk mengatasi cabaran paling besar yang dihadapi serta mendahulukan raja, negara dan rakyat terlebih dahulu berbanding isu-isu lain. Dalam satu kenyataan hari ini, Muhammad Syafi berkata, apapun berlaku, negara perlu terus maju ke depan tanpa menjejaskan rakyat. Semalam, Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nor Hisham Abdullah memaklumkan sebanyak 1,228 kes COVID-19 dengan tujuh kes kematian dilaporkan dalam tempoh 24 jam lalu. Sabah terus mencatatkan jumlah kes terbanyak iaitu 889 kes dengan enam kematian. Industri kelapa sawit di Sabah berdepan kerugian dengan penguatkuasaan SOP baharu sektor berkenaan. Dengan harga minyak sawit mentah pada masa ini diniagakan sekitar rm ringgit setan Sabah berpotensi kehilangan pendapatan RM900 juta ringgit sebulan. Ia berikutan penguatkuasaan prosedur operasi standard SOP baru bagi mengekang lonjakan kes COVID-19, kata Persatuan Pemilik Ladang Malaysia, MIOE. Kerajaan Negeri Sabah baru-baru ini mengumumkan SOP baru untuk sektor kelapa sawit negeri ini. Antaranya menghadkan hanya 50% kapasiti kehadiran pekerja dan waktu kerja yang lebih pendek setiap hari bermula 6 pagi hingga 6 petang untuk rantaian bekalan pemprosesan. MIOE menganggarkan sekiranya keseluruhan rantaian bekalan minyak sawit di Sabah dikekang mengikut peraturan baru itu, pengeluaran minyak sawit mentah di Sabah merosot sebanyak 300 ribu tan sebulan berbanding musim tanaman yang tinggi pada masa ini. Pada harga minyak sawit mentah yang menguntungkan hampir rm ringgit setiap tan, anggaran kerugian pendapatan boleh menjangkau rm juta ringgit sebulan atau rm juta ringgit sehari. Kerugian ini tidak mengambil kira kerugian isi rong sawit, kata MIOE dalam satu kenyataan. SOP baru yang diperkenalkan ini juga akan memberi kesan kepada hasil cukai jualan negeri yang menjurus kepada kerugian 68 juta ringgit sebulan dalam kutipan cukai jualan Sabah, jelas persatuan itu. MIOE berkata, tidak perlu bagi sektor peladangan untuk mematuhi peraturan 50% kehadiran tenaga kerja kelapa sawit. Ini kerana nisbah yang telah diamalkan sebelum ini adalah satu pekerja untuk 7 hektar dan jarak antara setiap ladang adalah 9 meter dalam ladang kelapa sawit. MIOE merayu agar kerajaan negeri Sabah mengkaji dan menarik balik sekatan SOP baru ini. Sekiranya gagal berbuat demikian, ia mendatangkan implikasi sosial, ekonomi dan politik. Statistik Lembaga Minyak Sawit Malaysia tahun lalu menunjukkan kilang minyak sawit Sabah memproses 24 juta tan buah tandan segar daripada pekebun kecil dan penanam. Ia menghasilkan 5.04 juta tan minyak sawit mentah dan 1.15 juta tan isi rom sawit. Sekian berita Borneo TV malam ini. Saya Salvinus Saribon.